باسمك اللهم ندعو في غدو ورواه، لك منا كل حمد في مساء وصباح. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Shadaqallah wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, ucap syukur kita kepada Allah yang mana Allah memberi kesehatan kepada kita, dan salawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh tauladan dalam kehidupan kita. Pada kali ini saya sebagai pengelola sekolah untuk memberi dan memberitahu syarat-syarat pembukaan sekolah. Syarat-syarat yang diisytihar oleh Kementerian Pendidikan ada 6 syarat. Sekolah pasti melaksanakan syarat-syarat 6 perkara tadi. Antaranya 1, sekolah membuat informasi atau buat penilaian mengikut badan kesihatan, dan sekolah sudah buat dan sudah lulus. Yang kedua, guru menyuntik vaksin 100% dan semua guru-guru dapat menyuntik vaksin 100%. Pelajar menyuntik vaksin dan pelajar semua tingkatan 1, tingkatan 2 dah dapat menyuntik vaksin. Yang keempat, ibu bapa pelajar dapat menyuntik vaksin. InsyaAllah Badan Kesihatan Daerah Kabang usaha dengan badan agama, masjid-masjid, sekolah tadika usaha menyuntik vaksin ibu bapa. Dan pada sekarang ibu bapa ikut bersama dalam menyuntik vaksin. Tapi yang kelima, pengisytiharan yang kelima nak membuka pada tempat 1 Pecikayun semua kawasan, terutama daerah Kabang, mukim Kabang, semua itu kena jauh daripada wabak COVID, iaitu kawasan hijau. Dan sekarang kawasan hijau ini kita tak dapat membuat kerana keadaan di rumah kita, terutama daerah Kabang, ada lagi orang yang terkena wabak COVID. Dan yang keenam, minta kebenaran daripada pusat pelaksanaan pencegahan COVID di daerah Kabang. InsyaAllah kalau sekolah dan kawasan kampung, terutama kawasan daerah Kabang, mungkin Kabang hijau, InsyaAllah kita dapat membuka sekolah pada kali ini. Tetapi sekolah tetap membuat pembelajaran pelajar, kerana pada kali ini sekolah sudah membuat khusus guru untuk mengajar melalui meeting, bukan classroom, dan ibu bapa semua harap usaha bersama dengan ibu bapa. Semoga anak-anak kita dapat belajar dalam keadaan wabak COVID. Sekadar inilah sekolah minta semua ibu bapa dalam kesihatan.
Semoga Allah jaga semua ibu bapa dalam kesehatan dan anak-anak dalam kesehatan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Salam sejahtera kepada ayah-ayah, ibu-ibu dan juga kepada anak-anak pelajar Madrasah Darul Islam semua. Saya Suhaimi bin Ali Khan sebagai wakil daripada bahagian pelajaran yang akan memberi penjelasan upacara-upacara dan rancangan-rancangan yang kita akan berada pada panggal yang kedua ini. Maka yang panggal yang kedua ini akan ada sedikit perbezaan dan perubahan daripada panggal yang pertama. Maka kita akan berpegang upacara pembelajaran kita di atas 3 upacara, yaitu on hand, on demand dan online. Maka pada peringkat kindergarten ataupun anuban, kita akan berpegang di atas on hand dan on demand, dan ada satu hisab seminggu daripada hisab homeroom yang kita akan melakukan online melalui Google Meet. Dan kepada peringkat primary ataupun praktom seksa, kita akan beriktimad di atas on hand, on demand dan 4 hisab daripada online, yaitu madah Al-Quran dan bahasa Thai dan math ataupun kalitasan, dan juga hisab homeroom. Dan bagi peringkat primary ini juga ada 4 madah yang tidak ada tercatat di dalam jadual, yaitu madah sangkum dan falak seksa dan sub seksa dan juga prawatisat. Maka 4 madah ini kita tidak ada di dalam jadual, tetapi ada kelas di dalam Google Classroom dan guru madah akan memberikan latihan-latihan di dalam grup itu. Dan kepada peringkat secondary, kita akan berpegang juga di atas on hand dan online. Maka upacara penilaian, cara penilaian ataupun kanwan lekpramen pun kita akan berpegang di on hand 40 markah dan wajibat ataupun latihan yang berada di dalam Google Classroom sebanyak 20 markah, dan akhir sekali lambaran pengetahuan ataupun bai pramuan pamru di akhir term kita akan beri penilaian sebanyak 40 markah. Dan akhir sekali pihak kami minta campur tangan daripada ibu-ibu bapa-bapa pada mengikuti tingkah laku anak-anak pelajar pada masuk belajar mengikut jadual masing-masing, dan yang keduanya mengikut tingkah laku anak-anak kita membuat latihan yang berada di dalam Google Classroom dan juga membuat latihan yang daripada on hand yang kami akan hantarkan kepada anak-anak pelajar setiap orang. Dan kita bersama-sama membinakan anak-anak kita, menjadikan anak-anak kita sebagai umat yang berpengetahuan, yang berakhlak mulia, insya-Allah. Sekian dari kami, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ismail bin Ahmad. Saya sebagai wakil dari bahagian tarbiyah untuk memberi penjelasan berkaitan kegiatan-kegiatan yang akan mengadakan pada pengajian panggal yang kedua, yaitu pertama berkaitan dengan hisab homeroom. Maka hisab homeroom diadakan satu hisab dalam 1 minggu yang bertanggungjawab oleh guru kelas masing-masing. Maka di dalam hisab homeroom, hisab tersebut
akan mengadakan catatan. Maka di dalam kisah ini juga kelas mengikuti tingkah laku seseorang pelajar semasa di rumah, dan juga mengikuti berkaitan dengan solat seseorang pelajar. Adakah seorang pelajar itu dapat menunaikan solat dengan sepenuhnya 5 waktu? Maka di dalam grup kelas masing-masing, guru kelas akan menyediakan link ataupun form untuk pelajar tik, untuk pelajar tik dan juga ataupun cek. Yang kedua berkaitan kegiatan bimbingan konseling atau yang terkenal dengan kata rabok cuy dulian akhriat. Maka kegiatan ini terkhusus kepada peringkat secondary, iaitu peringkat mathayum. Kegiatan ini semua pelajar telah mengetahui, oleh karena pihak kami sudah memberi penjelasan terhadap kegiatan tersebut. Adapun ibu bapa di rumah belum lagi mengetahui, maka di dalam kegiatan ini Keada menyediakan sebuah buku catatan bagi setiap pelajar. Maka di dalam itu ada beberapa maklumat. Pihak kami minta kerjasama daripada ibu bapa untuk mengambil fahaman di dalam buku catatan bersama dengan pelajar-pelajar. Maka kegiatan ini setiap guru bimbingan itu akan mengadakan 2 kali perjumpaan dalam 1 bulan. Bermaknanya dalam 1 bulan setiap grup, setiap seorang guru bimbingan dia ada 2 kali perjumpaan, 2 kali pertemuan bersama pelajar di bawah jagaannya. Maka ini terhenti di atas guru bimbingan masing-masing. Maka pihak kami minta harap besar-besar hati, minta kerjasama, minta daripada ibu dan bapa di rumah, harap ambil kerjasama bersama sekolah. Kalau nak bagi sekolah dalam mendidik, hanya sekolah dalam mendidik anak-anak kita, kami merasa tak meliputi. Oleh kerana sekolah hanya dapat mendidik anak-anak kita hanya di sekolah saja. Adapun di rumah ini kalau tak dapat kerjasama dengan ibu-ibu, bapak-bapak, mungkin tak memuaskan. Akhir kalam saya minta kerjasama daripada ibu-ibu, bapak-bapak, supaya anak kita dapat menjadi seorang hamba Allah yang bertakwa, seorang pelajar yang berakhlak mulia, dapat disanjung oleh masyarakat dan dapat berguna di dalam masyarakat. Oleh itu saya terima kasih ibu bapa, dan kita berkongsi bersama dalam mendidik anak-anak kita. InsyaAllah Allah Ta'ala akan bagi nusrah, bagi pertolongan kepada kita. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suatu saat nanti